Kembali lagi untuk hari ini bersama saya Nazira Noran, dan hari ini kita ingin bercakap berkenaan dengan orang bunian yang biasa kita pernah dengar, pernah kita lihat juga di filem yang pernah difilmkan oleh Tan Sri Ramlee sebelum ini. Dan mereka ataupun orang bunian ini dikatakan wujud dalam masyarakat, menyerupai struktur sosial manusia. Ada keluarga, ada puak, ada struktur masyarakat, dan orang bunian juga dikatakan mendiami kawasan hutan belantara ataupun di pergunungan, jauh dari perhubungan manusia, tetapi ada juga yang dikatakan tinggal berdekatan dengan manusia, malah ada yang berkongsi rumah lagi dengan keluarga manusia itu. Jadi setengah masalah seperti kerasukan dan sebagainya dikatakan berpunca dari orang bunian. Jadi hari ini kita akan bersama sekali lagi Datuk Haji Engku Ansarudin Agus, tetamu kita dari Pusat Rawatan Komplementari Yashfin, dan hari ini kita nak tahu apa agaknya dunia bunian, orang bunian ini bersama dengan Pak Engku. Assalamualaikum Pak Engku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menggigil saya ingatkan siapa sebelah Pak Engku ni. Allahu Akbar. Ini apa ni, isteri pangku tapi dia bisu. Alhamdulillah. Dia boleh bercakap tu. Dia tak boleh bercakap, dia bisu tapi hatinya terang benderang. Telinganya jelas dan terang. Alhamdulillah. Dia bisu apabila ditanya, tapi kalau di luar nak pergi kedai shopping dia tak bisu. Tapi yang penting memang orang lah, bukan orang bunian ya. Bukan orang bunian. Okay, Dia sebab adalah cantik real, sangat ni. manusia yang indah, yang cantik, yang boleh masak nasi di rumah, yang terang menghidang dan ikut berpuasa bersama, tidak orang bunian. Okey. Ini kisah bunian hari ini rupanya kita ni. Ya, baik. Pak Engku, hari ini kita ingin bertanya lebih lanjut kaitan orang bunian dalam masyarakat kita. Kita biasa dengar orang ni mengandung, tiba-tiba perutnya hilang, diambil orang bunian. Ya. Ada juga kita pernah dengar, saya semalam tak balik 2-3 hari, saya pergi perkampungan bunian, hilang saya. Macam-macam cerita ataupun ada kisah-kisahnya yang boleh kita cungkil selepas ini. Tapi kita nak tahu dulu siapa sebenarnya orang bunian ni, Pak Engku. Baik, terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada para pendengar pencinta program Mistik 24 di mana saja berada. Apalagi anda yang dalam mendrive, dalam membawa kereta, hati-hati memandu kereta di jalanan sambil mendengarkan Mistik 24. InsyaAllah saya akan cuba ketengahkan apa sebenarnya yang selalu kita dengar ni, orang cakap orang bunian, orang bunian, orang bunian. Banyak sebut topik orang bunian. Sebenarnya begini, bahasa orang bunian ini adalah bahasa ciptaan daripada masyarakat kita. Masyarakat kita yang menciptakan nama tersebut. Tapi yang orang bunian ni asal usulnya dia jin, dia setan, sama ada diketuai oleh iblis. Dia adalah kaum-kaum setan, jin, setan, iblis lanak terkutuk yang mereka itu berkampung di hutan-hutan atau di kaki gunung atau di permukaan atau di atas gunung atau di pinggang gunung, di mana-mana saja tempat yang mereka terpencil. Nah, ini mangka populer mereka ini apabila ada orang pergi mendaki gunung, pergi ke hutan, hilang disembunyikan orang bunian tadi. Mungkin orang tadi itu tersepak, terpijak atau terganggu kawasan perumahan mereka. Atau ada orang bunian itu yang jatuh hati dengan dia. Maka masuk dalam badannya sehingga dia bercakap. Di situ mulai populernya benda ini dari turun-temurun. Dia bercakap, dia sampai di rumah, dia berterangkan kepada orang, aku ni orang bunian. Bila orang soal, engkau ni orang bunian dari mana ni? Ada misal contoh Gunung Ledang misalnya, kata dia. Engkau perempuan, ya kenapa engkau ikut orang ini? Misalnya begitu, dia akan explain. Ini dia mempromosikan dirinya. Dia adalah setan. Okey. Orang bunian tersebut. Dia popularkan dirinya di kala itu, maka turun-temurun keluarga kita sampai saat ini kenal dengan orang bunian. Dan perkara ini berlaku sampai saat ini, biasa, lazim dan lumrah. Saya merawat orang yang dirasuh oleh orang bunian ini, oleh setan-setan yang diberi gelar atau beri topik. Macam kita manusia ni, kamu orang mana? Negro. Kamu orang mana? Orang Amerika. Kamu orang mana? Orang Melayu. Macam gitulah. Ini sebuah nama. Tetapi tetap manusia.
Nah, manusia zuriat keturunan Adam. Ini juga dia siapa? Dia jin, keturunan jin yang diberi nama setiap negeri tadi di kawasan dia bernamalah dia orang bunian. Baik. Nah, sama ada orang bunian tadi ini wujud tidak wujud ya wujud karena dia adalah kaum kelompok setan yang membuat perkampungan di satu tempat-tempat yang terpencil, tersembunyi. Sama ada di kaki gunung, di badan gunung, di atas gunung atau di para hutan-hutan di sana. Begitu, Baik. wallahu alam. Baik Bangku, saya sebenarnya pernah mendengar orang mengatakan bahawa orang bunian ni hanya ada di negara kita disebabkan mereka ni wujud di sebuah kawasan pedalaman dan mereka hidup yang tak akan mati sehinggalah kiamat katanya, dan mereka ini berada di dunia mereka sendiri dan dikatakan macam kita juga, cuma kita nak tahu orang bunian ni sebenarnya kelompok jin Islam ke ataupun jin yang Pak Angku selalu sebut apa, laknat terkutuk tu. Jadi kita nak tahu adakah orang bunian ataupun kelompok jin Islam ataupun bagaimana yang boleh kita kongsi, sebab banyak peristiwa-peristiwa pelik terjadi dalam masyarakat kita ni yang dikaitkan dengan orang bunian, kononnya kelompok jin Islam. Baik, terima kasih. Saya akan kupas tentang ini kelompok jin Islam atau tidak Islam. Baik. Orang bunian ini dia tinggal di perkampung, pedusunan-pedusunan atau hutan-hutan bentara begitu. Yang mana orang bunian ini dia adalah kelompok setan-setan sebenarnya yang buat perkampungan. Nah, kita kembali. Apabila jin dia masuk Islam dan dia Islam, dia tidak akan berada lagi di gunung-gunung pelosok begitu. Dia akan berada di macam kita manusia juga. Dia akan buat perkampungan yang tenang di kawasan-kawasan terbuka begitu yang ada masjid tempat dia bersembahyang dan tempat dia beribadah untuk berdakwah untuk bangsa kaum dia sendiri. Tetapi orang bunian ini tidak. Sepanjang saya mengadakan kajian analisa R&D. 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 Di tempat saya, klinik saya biasa buat R&D. Ada orang sakit katanya orang bunian sudah banyak ustaz-ustaz dukun-dukun bomoh merawatnya. Katanya dia adalah Islam. Bila berjumpa dengan saya, dia sudah gemetar. Saya tanya, kalau kamu gemetar, kenapa kamu mengaku orang Islam? Pertama sekali saya tanya kamu, apa makanan kamu kena kamu ngikut manusia ini? Aku makan darah dia. Kafir kamu bukan Islam. Yang kedua, kalau orang disolat kamu gimana? Aku bersembunyi, aku mendengarkan saja, aku sembunyi dalam badannya. Kalau bacaannya aku ganggu sekali dia tersasul sehingga aku tidak sakit badan aku katanya. Terus kalau engkau Islam, kenapa engkau masuk dalam tubuh manusia? Sedangkan kita seorang Islam, haram hukumnya masuk bukan mahram ke rumah mahram kita, apalagi ke dalam tubuh manusia. Dia terdiam bila saya soal 3 soalan ini. Banyak mereka-mereka para pakar-pakar tidak paham untuk R&D mengajukan soalan ini kepada jin apabila dapat berdialog. Ada kalanya para pakar tadi tidak mampu melakukan dialog dengan mereka makhluk setan ini. Saya ikhlas kalau untuk berdialog ni setiap hari ni, kalau anda yang mendengar di sana nak tengok, datang ke klinik saya. Kalau ada rezeki anda tu setiap petang hari tu ada je yang berdialog dengan jin setan iblis untuk pembuktian-pembuktian R&D yang saya lakukan. Jadi apabila saya interview dia akhirnya dia mengaku saya bukan Islam. Kenapa kamu dirawat oleh para ustaz dengan Islam? Aku nak tipu dia kerana aku suka dengan laki-laki ini. Betullah dia perempuan budian tadi. Aku suka dengan budak laki-laki ini, aku jatuh cinta dengan dia. Saya katakan kamu adalah kaum jin. Ya, benar. Dia katakan aku kaum jin. Kenapa panggil bunian? Aku pun tak tahu. Manusia bagi aku title bunian. Padahal kami ini adalah kaum-kaum jin. Kami adalah setan-setan yang berkeliaran, yang membuat perkampungan di kaki gunung tersebut. Itu pengakuannya. Dan 90% pengakuan ini dilakukan selebih kurang hampir 100 orang-orang yang sudah dimasuki orang bunian yang sudah saya rawat. Alhamdulillah sampai saat ini R&D itu berhasil dilakukan. R&D kalau 20 orang saja itu sudah melebihi kategori benar. Sekarang sudah hampir lebih kurang 100 orang. Yang saya tanya semua orang bunian tadi kafir, tidak ada Islam. Semua mengaku dia hanya buat muslihat untuk merusak zuriat keturunan Adam. Karena mereka itu dilahirkan oleh kaum-kaum nenek moyang dia itu untuk menghancurkan Islam dengan macam-macam kategori, macam-macam filosofi, macam-macam sistem dan konsep, seperti manusia menyerang kaum negara lain, seperti manusia berperang juga begitu. Tetapi dia memerangi akidah seseorang tadi. Kononnya boleh solat tetapi tersasul. Kadang-kadang dia solat dia tidak baca apa-apa. Dia orang bunian tadi yang kontrol. Tidak mungkin kalau dia masuk Islam, kalau dia Islam dia akan berada di kaki gunung yang bodoh-bodoh tersebut. Bila saya tanya, kamu cantik? Dia kata, iya. Macam mana bentuk kamu? Kamu jujur. Kalau tidak, saya bunuh. Saya buktikan saya bunuh kawan kamu satu. Saya bunuh satu. Dia menangis. Saya tidak tahu itu mati, tidak mati. Tetapi yang bercakap dengan saya itu menyatakan, kenapa kamu bunuh
itu adalah adik saya, dia bilang. Ini adik kamu yang mati ni? Ya, ya. Bagi saya ada hukumnya perang. Perang resikonya mati, cedera, patah, penjara. Sekarang mati. Kamu saya bunuh mati dan sekarang ini kamu saya bunuh. Laknatullah. Kamu laknatullah sudah menyerang orang ini. Kamu laknatullah sudah mengganggu orang ini. Ini adalah peperangan karena kamu merusak akidah orang ini. Kamu mengganggu kesehatan orang ini. Wajib diperangi. Ini hukumnya. Saya bilang. Nah sekarang kamu jujur mengaku supaya saya bebaskan. Saya psikologi. Saya pakai akal-akalan dengan dia. Kamu saya bebaskan. Bila dia mendengar dia bebaskan, dia akan berkata jujur karena dia gerun. Ini investigate cara complementary. Investigate cara saya dari saya punya perguruan Yasmin, yaitu bagaimana kita membelasah, mengancam, mengugut mereka. Sama dengan seorang alat negara, polis untuk menginvestigate sesuatu perkara. Dia ada metode dan sistem juga. Jadi dalam hal ini, mereka mengaku kami bukan Islam. Kami nak mengganggu dia kerana lalu di perkampungan kami terpijak anak kami. Kami masuk dalam tubuh dia, kami balas dendam. Itulah target mereka sebenarnya. Wallahu a'lam. Saya akan dapat untuk lebih memperdalam penjelasan ini dengan anda. Jika anda melakukan hubungan dengan kami, telefonlah kami di Mistik 24 ini. Ya, InsyaAllah. 03-26927939. Kita bersama dengan Pak Engku Ansarudin Agus, Datuk Haji Engku Ansarudin Agus, bercakap berkenaan dengan orang bunian. Sebenarnya banyak yang saya nak tanya berkenaan dengan orang bunian sebab saya pernah baca satu artikel bergambar mempunyai fakta seorang ibu yang mengandung dan gambar itu di-scan oleh seorang doktor membuktikan bahawa dia pernah mengandung. Tiba-tiba bila cukup 7 bulan kandungannya hilang dan dia kata dia pernah bermimpi bersalin didatangi oleh orang-orang bunian ala-ala puteri gitu dan tiba-tiba hilang. Benda itu diberitakan di dalam satu artikel yang pernah saya baca mungkin 10 tahun yang lalu. Jadi saya nak tahu juga daripada Pak Engku, wujud ke tidak maksudnya dunia bunian yang golongan baik-baik lah kita kata. Sebab yang saya dengar tadi berkenaan dengan kelompok jin yang tidak baik. Kita akan kupas selepas 5 utama. Anda juga boleh bersama kami bertanyakan soalan, berkongsi pendapat ataupun berkongsi pengalaman bersama dengan Pak Engku dalam Mistik 24. Kembali lagi selepas 5 utama. Anda sedang mendengar bernama Radio 24. Kembali bersama Mistik 24 bercakap berkenaan dengan orang bunian. Baik, Pak Engku nak jawab soalan saya tadi berkenaan dengan kandungan yang hilang masa umur bayi 7 bulan dan hilang-hilang terus seolah-olah dia berkomunikasi juga dengan si ibu tu, bersalin secara dalam mimpi mungkin. Jadi apa alasan Pak Engku, wujud ke tidak ni kelompok jin yang dikatakan baik-baik ni? Memang lawak kadang-kadang kan. Kelompok jin ini wujud. Yang dia mengaku perkampung dia tu orang bunian. Sebenarnya yang beri nama ni orang tua-tua dulu-dululah tok moyang kita kot ya. Yang dia terjumpa dalam hutan tu, dia bercakap dekat rumah dia, aku ni orang bunian. Begitu kata dia. Baik, orang bunian ini sepanjang saya mengadakan penelitian lebih kurang 100 orang tadi. Yang masuk dalam tubuh manusia, tidak ada satu ekor pun yang cantik. Tak ada. So dia mengaku menanya kamu cantik putri, saya kata. Berpakaian apa kamu? Oh pakaian hijau lawa saya ada orang bunga-bunga dekat rambut kepala saya. Satu saya belasah dia. Kalau kamu Islam, kamu tidak akan sakit saya siksa kerana kamu adalah sahabat saya. Bila saya siksa, dia melolong dan meraung. Akhirnya dia mengaku. Jawab pertanyaan saya pertama, saya psycho, kamu saya bebaskan. Bila saya katakan begitu, dia akan jawab dengan betul. Investigate yang tadi. Dia jawab pertanyaan saya, kamu sebenarnya berbentuk apa? Kepala saya kepala burung merak. Oh patutlah cantik, saya cakap. Badan kau badan apa? Badan aku badan ayam. Oh pak cantik. Satu dia menangis. Bila saya perdi-perdi begitu, oh cantiklah tu nak kahwin dengan manusia. Macam mana kau burung merak kepala kau? Iyalah kampung aku yang paling cantik. Akulah ratu. Iyalah ratu burung merak, kau bolehlah. Badan kau badan ayam. Macam mana lagi engkau bapa engkau semuanya? Macam-macam lah kata dia. Ada burung macam kepala burung hantu, macam-macam. Jadi tidak ada yang bernama setan-setan ini, kafir ini yang cantik kerana dia sudah dilaknat Allah. Laknatullah kata Allah. Maka dia tidak ada yang cantik. Masih ada manusia-manusia yang, maaf saya, yang tidak berilmu, yang mengakui orang bunian ini cantik. Itu manusia-manusia yang tidak berakal.
Okey. Tingkatkan kualiti prestasi ilmu anda, belajar lagi banyak. Insya-Allah anda akan mendapatkan penjelasan penerang yang lebih terang dan jelas. Ya. Insya-Allah. Baik. Jadi saya akan sampaikan kepada anda lagi. Orang yang tadinya mengandung tadi hilang. Saya sudah merawat lebih kurang hal-hal kejadian begini lebih kurang 20 manusia. Lebih kurang 20 manusia. Alhamdulillah ke-20-nya itu dirawat, memang kejadiannya ada. Pernah berlaku yang isi perutnya dia mengandung satu hilang. Dan ada kalanya yang 3 bulan 4 bulan dia khayal mengandung. Termasuk saya pun pernah khayal juga isteri saya mengandung sampai 4 bulan. Sehingga saya berjalan, saya jaga kerana saya pengen dapat anak seorang lagi. Anak saya baru 2 orang. Sekarang dah besar-besar, dah ada kuliah. Saya pun jaga dalam dia melangkah berjalan. Oh, bukan main. Saya khayal. Abang saya seorang pengarah hospital di Kota Bukit Tinggi, Hospital Islam waktu itu. Satu saya buat pada abang saya, kamu khayal nih. Coba periksa perut isteri kamu nih kepada doktor pakar kandungan. Saya jumpa doktor pakar, dia gelakkan saya. Ini tak ada apa ni, lemak je dalam perut ni. Oh, okey. Rupa tak mengandung bini saya. Dia ada 2 kemungkinan lah maksudnya. Iya. Satu bila dah tahu saya begitu, dia tak datang head bini saya tu 4 bulan. Saya yakin dia mengandung. Ternyata rupanya khayalan saya saja. Itu salah satu. Ya, dalam ilmu sains alopati ada kejadian begitu. Tetapi bukan tidak ada juga. Saya tidak menafikan. Kerana dia yakin dah pasti. Kerana doktor nyatakan dia mengandung. Malah boleh disebutkan janin laki-laki atau perempuan orang yang datang berobat itu. Tahu hilang anaknya dalam perut. Ini mungkin. Sebenarnya ini Allah memperlihatkan kebesaran kekuasaannya di permukaan bumi ini kepada kita hamba-hambanya yang taat dan sujud. Bahawa kebesaran kuasa Allah itu bermacam-macam, boleh berlaku dengan izin Allah. Hilang dari dalam perut tadi. Kita kembali kita puji Allah. Bukan kita akui orang bunian itu handal dan hebat. Tidak. Kita puji Allah. Maha suci Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ini kita mengangkatkan diri kita ni agar cinta kasih mentauhidkan Allah. Bahawa itu adalah kuasa kebesaran Allah. Mungkin dengan izin Allah orang bunian tadi ambil curi. Wallahu alam. Sampai saat ini saya belum dapat memastikan dengan konkret perkara begitu. Bagi saya hanya pujian kepada Allah. Allah yang mengizinkan anak itu tidak ada. Mungkin ada teguran, ada ujian, ada sesuatu yang akan diberikan Allah pada keluarga yang menerima cobaan tersebut. Baik. 0326927939 kita ada Encik Azmi di talian. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Cik Azmi. Silakan bersama Pak Angku. Pak Angku, saya ada 2 persoalan. Kurang terang ini Cik Azmi. Boleh kuat sedikit. Anak yang hilang dari kandungan itu memang saya juga mendengarnya. Jadi soalan saya kepada Pak Angku. Selama pengalaman Pak Angku merawat orang-orang sedemikian, apakah Pak Angku dapat mengembalikan semula anak dalam kandungan hilang itu? Satu. Macam mana? Ulang balik Soalan kurang jelas. Adakah Pak Angku adakah Pak Angku selama Pak Angku merawat ibu-ibu yang mengandung kehilangan bayi dalam kandungan ini, adakah Pak Angku dapat menemukan semula kandungan itu? Okey, baik Cik Azmi. Yang keduanya, Pak Angku tadi berkata Pak Angku biasa berdialog dengan jin-jin, kan? Jadi boleh tak saya nak minta permintaan pada Pak Angku? Pak Angku membuat dialog secara langsung di Radio 24 di masa-masa akan datang? Langsung berdialog dengan jin? Dengan membawa seorang pesakit dia. Baik Cik Azmi, terima kasih pertanyaan anda. Ini pertanyaan anda sangat luar biasa. Yang pertama sekali pertanyaan anda di luar daripada kemampuan manusia. Ini adalah pertanyaan, maaf saya Cik Azmi, kerana anda bertanya begitu akan membodohkan orang yang lain yang mendengar. Mana mungkin kita untuk menemukan anak yang sudah hilang itu kuasa Allah. Ini satu pertanyaan yang sangat membingungkan orang banyak. Umpan anda ini adalah umpan yang sangat berbahaya untuk masyarakat, bukan untuk diri saya. Encik Azmi, silakan anda berjumpa dengan saya. Saya rasa anda adalah orang-orang yang tidak mengerti, yang tidak faham. Yang kedua, suruh berdialog dengan jin, dibawa kepada radio bernama ini. Anda lihat, jin ini boleh nampak. Al-Quran menyatakan Encik Azmi bahawa jin setan iblis ini tidak dapat dilihat. Jelas begitu. Berdialog melalui orang sakit. Saya rasa anda tahu. Anda jangan membingungkan orang mendengar radio bernama mendengarkan Mistik 24 ini, Cik Azmi. Saya tegur anda, Cik Azmi. Anda bertobat segera kepada Allah. Supaya anda, mungkin anda penganut ilmu hitam atau anda orang yang mencabar menantang saya. Saya harap anda datang saja ke klinik saya, menyaksikan saya berdialog dengan jin. Iaitu melalui media tubuh manusia yang sakit. Wallahu alam. Terima kasih, Cik Azmi. Supaya orang banyak dapat mendengarkan bahawa anda itu mempunyai koreksi yang negatif. Terima kasih.
Maknanya kalau mereka yang mengalami masalah macam hilang dalam kandungan itu, pernah ke tidak merawat dengan Pak Engku sebelum ini, dia tanya boleh jumpa balik ke tidak. Itu karut itu. Tak pernah jumpa balik lah. Doktor pun tak boleh cari itu. Okey. Polis pun tak dapat mencari itu. Aha. Apalagi saya, orang dah hilang dalam perut, dalam kandung orang itu. Mohon aja kepada Allah, semoga Allah mengganti kepada anak yang lebih baik, yang lebih comel, yang lebih cantik. Dan beribadah, sujud Okey. kepada Allah, cinta pada ibu bapanya. Baik, kita ada pemanggil lagi bersama dengan Cik Muhammad di talian. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Cik Muhammad, silakan dengan Pak Engku. Assalamualaikum, Pangku. Waalaikumsalam, Cik Muhammad. Apa khabar, Pangku? Kabar baik. Memang menariklah cerita Pangku ni. Saya rasa Pangku ni boleh berkongsi pengalaman. Ya, insya-Allah sepanjang yang benar-benar, yang baik-baik, yang karut-karut, saya tidak ada pengalaman. Yalah. Tapi bagus juga lah cerita ni. Ya, benar. Sebenarnya kita membukakan minda masyarakat supaya masyarakat dia tidak terpesong pemikirannya tentang karut-karut yang dibawa oleh cerita orang-orang selama ini. Apalagi yang bawa itu orang-orang yang aliran ilmu hitam, Cik Azmi, orang Cik Muhammad. Banyak orang yang aliran ilmu hitam black magic, dia akan mengada-adakan, tidak ada. Banyak cerita-cerita bid'ah yang dibawa. Ini merusak akidah dan merusak kekuatan spiritual, merusak mental masyarakat, Cik Muhammad. Okey, Cik Azmi, Cik Muhammad, pertanyaannya apa yang ingin dikongsi? Tapi yang inilah pasal kita cerita pasal yang perempuan hamil tadi tu kan. Aha. Saya pun nak kongsi juga satu cerita perihal perempuan yang hamil ni. Ya. Sebab tapi cerita dia lain sikit lah. Ya, saya. Saya tak dengar, tapi berlaku 2-3 cerita jugalah. Mana kisah perempuan hamil ni, kalau dia berjalan pada waktu malam ke atau waktu senja ke, dia akan berjumpa dengan seorang perempuan tua. Ya. Perempuan tua ni biasanya dia tahulah dia akan jumpa, dia akan tanya anak ni mengandung ke. Satu dia tahulah anak perempuan ni mengandung anak lelaki ke perempuan. Ya. Lepas tu dia akan pegang perempuan tu, dia kata manisnya anak ni, dia kata. Ini Jadi, cerita ke apa ni? ini memang cerita pengalaman. Ada 2-3 orang pengalaman yang perempuan hamil yang Terserempak orang tua. Okey. Baik. Jadi Itu saja. itu saja tak tahu. Kita dengar komen daripada Pak Engku. Kita tak tahu orang tua Baik, Cik betul ke apa tu. Muhammad. Terima kasih, Cik Muhammad. Ini suatu pengalaman peristiwa yang luar biasa. Tetapi insya-Allah saya akan berkongsi kepada anda untuk jawapannya. Bagaimana seseorang orang hamil mengandung ini, nasihat orang tua-tua dan para ulama, tak payahlah nak keluar-keluar, nak berjalan lagi, nak gatal kaki itu, nak pergi jalan tengah jalan malam-malam begitu. Kenapa nak sibuk berjalan-jalan? Sekarang ada kereta, naik kereta lah jalan. Nak pergi jalan jumpa terserempak orang tua tu, nak cari naas lah tu. Apa kita nak sibuk di kampung-kampung, nak pergi jalan kaki pula dah mengandung? Jelas kita perempuan yang mengandung, jangankan perempuan mengandung. Kita kaum perempuan ni, semangat kita tidak sekuat semangat orang lelaki-lelaki. 3 perkara yang senang di-attack oleh jin, syaitan, iblis, laknat terkutuk. Iaitu orang yang lemah semangat, orang yang lemah iman, orang yang lemah fizikal. Orang mengandung ini lemah dia punya semangat dan lemah fizikal dia. Jadi kenapa nak pergi melalak pula tengah malam itu cari cerita-cerita karut. Jadi insya-Allah itu nasihat saya, tak payahlah. Dan ini biasa berlaku kerana laknatullah itu bersumpah untuk merusak zuriat keturunan Adam dengan macam-macam topik, mungkin melalui topik seperti yang kita ceritakan pada hari ini. Iaitu dia pegang perut orang tadi, satu dia ikut, berarti dia sudah ikut ke rumah orang tadi. Dia hanya mungkin menjelma, dia menampakkan tubuhnya seperti orang tua, tetapi mungkin wallahu alam dia adalah syaitan laknatullah. Mungkin ya. Okey, kita ada Cik Yusof di talian. Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik Puan Ji, Pangku. Ya, Cik Silakan. Yusof. Sihat, Pangku ya? Sehat, alhamdulillah setakat ini. Alhamdulillah kita. Mudah-mudahan sehat terus. Silakan. Amin. InsyaAllah. Ni Pangku, saya ada nak tanya sikit soalan aku. Ya. Berkenaan dengan hubungan antara orang-orang bunian ni kan, Ya. berkenaan macam mana yang dikategorikan yang orang kata berkahwin dengan orang-orang bunian, Pangku? Yang Bagus menghasilkan ini. anak-anak, itu satu perkara. Ya. Lepas tu satu perkara lagi, aku boleh tak nanti bila-bila akan datang ke stok-stok yang minggu depan kan? Ya. Aku uraikan tentang permainan-permainan yang menggunakan pendamping-pendamping ni, Bangku. Macam contoh yang main puteri, kuda kepang dan sebagainya, Bangku. Boleh, Bangku ya? Permainan Main yang puteri pendamping. kat Kelantan tu.
Macam main puteri. Maksudnya yang kuda kebenarannya kepang. kah, kewujudannya kah, atau sah tidak sah menurut hukum kah, atau macam mana ni? Tak kisahlah, Pak. Aku terangkanlah ikut sudut mana pun. Permainan Nanti saya yang jelaskan. menggunakan alam-alam gaib tu. Baik, terima kasih Encik Cik Yusof. Yusof. Okey. Dia permainan dia berbentuk macam dia semacam pemujaan lah, tapi dia Ya. tidaklah memuja macam tu. Mungkin ada cara dia panggil dan sebagainya yang dikaitkan dengan puteri-puteri inilah. Ya. Itu persoalan yang ditanyakan. Tapi kita nak terima pemanggil lagi selepas ini. Pak Engku boleh jawab dulu soalan Baik, Encik Encik Yusof tadi yang dia kata macam mana orang yang kahwin dengan orang bunian ini. Ya. Terima kasih Encik Yusof. Pertanyaan adalah untuk kita punya masyarakat yang mencintai bernama Radio 24 atau program Mistik 24 di mana saja berada. InsyaAllah Encik Yusof, saya akan coba menerangkan. Saya ada seorang pesakit yang mana dia dahulu waktu muda-mudanya suka mendaki gunung. Setelah itu didampingi terus. Lama setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, tapi mengganggu sehingga dia terganggu dalam pekerjaannya, terganggu dalam kehidupannya. Dia sudah berumah tangga, selalu diganggu antara hubungan suami istri. Ada kalanya bila dia mengadakan hubungan suami istri, lana itu sudah dulu menghalang sehingga dia tertidur mengantuk. Lepas itu dia bermimpi orang-orang bunian itu atau makhluk cantik mendampingi dia. Pada suatu saat dia dibawa oleh istrinya berjumpa pada saya. Jadi setelah saya periksa analisa, saya coba dengan metode sistem yang ada di klinik saya, kita dapat bercakap, berdialog dengan orang bunian itu melalui mulut media, melalui tubuh manusia laki-laki tadi. Sehingga dia meronta dengan dia, kerana laki-laki kekuatannya kuat, dipegang oleh keluarganya 3 orang dan dibantu oleh asisten saya 3 orang. Dapat ditaklukkan sehingga dibuat pengakuan oleh setan tadi. Saya tanya, kamu siapa? Saya orang bunian. Kamu sebenarnya kaum jin, syaitan, iblis, siapa sebenarnya? Aku ni sebenarnya kaum jin. Kenapa panggil bunian? Manusia yang panggil aku bunian. Kenapa kau ikut anak ini? Kerana saya ikut anak ini, dia mendaki gunung, saya suka kepada dia. Terjumpa terserempak tengah jalan. Anak ini gagah, dia handsome katanya. Jadi saya ikut dia. Yang kamu cantik tak? Cantik. Macam mana cantik kamu? Oh, saya ni adalah ratu yang berbadan tikus katanya. Ratu berbadan tikus, mana kau cantik? Engkau tidak boleh. Apa tujuan kau berdekat dengan anak ini? Untuk menjadi istrinya. Tidak boleh. Kau adalah bangsa jin. Kau cari bangsa engkau untuk kau kahwin. Dia manusia, dia akan kahwin dengan manusia. Jadi karut kalau orang bercerita di kahwin orang bunian, itu orang-orang yang bodoh dalam ilmu pengetahuan. Okey Pak Engku, saya nak tambah sikit. Sebab dulu saya pernah dengar ada yang kata bila jin ataupun bunian nak kahwin dengan manusia ni, sebab dia nak zuriat. Sebab jin dengan jin dia tak boleh hasilkan zuriat, jadi dia cari manusia. Betul ke Pak Engku? Ini muslihat. Dia akan mencantikkan, mengelokkan dan menghalalkan 1001 macam, mungkin jutaan 1001 macam persoalan untuk merangkul manusia tadi masuk ke api neraka. Bila dia sudah ada agreement dengan manusia tadi setuju bahawa dia boleh berbuat sesuatu yang baik dengan manusia, berarti manusia tadi sudah agreement setuju. Kita sudah setuju. Sedangkan tidak setuju, dia bersumpah untuk merusak zuriat yang Adam, dirangkul masuk api neraka. Bermacam-macam topik dan hela. Termasuklah konon dia boleh kahwin dengan manusia, boleh melahirkan zuriat, boleh mendapatkan keturunan. Ini semuanya kepalsuan yang dilakukan. Tipu helah dan muslihat. Di dalam Al-Quran sudah diterangkan. Ada ayat, mari rujuk kepada ustaz-ustaz. Tanyakan ayat yang saya katakan ini. Di dalam Al-Quran dia katakan, saya akan memperelokkan segala maksiat kepada zuriat keturunan Adam. Untuk saya akan musnahkan zuriat keturunan Adam ini. Untuk saya ajak masuk api neraka. Dan tidak banyak akan mengikut jalan lurus engkau, ya Allah, kata iblis yang diusir oleh Allah keluar daripada langit tersebut yang bernama Azazel. Dia katakan dia bentuk pasukannya, bala tenteranya, yaitu setan-setan untuk merusak di permukaan bumi ini, khusus umat Islam, umat Muhammad. Wallahu alam. Jadi apa saja yang berlaku yang tidak logik, yang tidak dapat kita lihat, tengok secara nyata, fizikal, itu adalah kejahatan-kejahatan yang ditaburkan, fitnah yang ditaburkan oleh jin, syaitan, iblis, laknat terkutuk, termasuk dengan istilah orang bunian. Wallahu alam. Jadi karut dia mau kahwin dengan manusia untuk mencari keturunan. Ini persoalan yang harus kita robah dalam pemikiran kita. Itu adalah fitnah yang dia taburkan. Dia adalah kaum jin, dia kahwin dengan kaum jin, bukan dengan manusia. Kita manusia kahwin dengan manusia. Jangan kita melakukan kejahatan-kejahatan dipanggil jenayah spiritual. Jenayah spiritual. Agar kita ini jauh daripada Allah, dia kahwin dengan kita. Orang-orang yang begini jauh mendekati Allah. Orang yang cinta dan dekat mentauhidkan Allah, selalu solat dan sujud tengah malam, tidak akan berani bunian atau setan-setan yang kahwin dengan dia. Wallahu alam.
Baik, saya kita biasa dengar perkataan sebaik-baik jin sejahat-jahat manusia. Jadi jin-jin ini yang kononnya bunian ni hanya ingin mendekatkan manusia dan menyesatkan manusia, ya Pak Engku? Ya. Jadi kita nak tahu apa agaknya bentuk gangguan yang biasa dialami oleh pesakit selepas mereka ni dikatakan berkawan lah dengan bunian atau jin ni. Setelah ni pesakit ini biasanya dirawat berkali-kali lah. Sebab pasukan bunian ni bukan sedikit. Bila-bila dia dapat saya bunuh atau saya tangkap atau saya siksa atau saya penjarakan kawan dia dalam tubuh orang tadi, akan datang yang lain mengejar, marah pada laki-laki itu. Jadi kita rawat, kita didik, kita tingkatkan kualiti iman dan ibadahnya, tauhidnya. Kita didik dia kepada yang baik-baik. Dan supaya dia banyak membaca Al-Quran, supaya dia banyak dia menegakkan solat wajibnya, jangan ditinggalkan, dan solat sunatnya, tahajud tengah malam. Dia lakukan, kita didik dia ke arah itu. InsyaAllah dia terselamat. Kalau tidak, masih banyak lagi jin-jin setan iblis yang lain benci kepada orang tadi, akan menyerang dia. Baik, kita biasa dengar mereka sesat di hutan kan, lepas tu dikata dilayan oleh sebuah istana, makan sedap-sedap. Tapi sebenarnya itu adalah dunia jin, ya? Ya, khala itu artinya khayal dan dunia jin. Semuanya di alam gaib. Saya pernah berjumpa dengan seseorang, bukan pernah berjumpa lah, dah selalu dah. Kerana saya dah mengobat 43 tahun lebih. Jadi ada pesakit-pesakit saya hobi untuk pergi mendaki gunung, ke hutan, kata dia. Berburu, ada. Dia berjumpa satu perkampung yang indah sekali. Di macam silap mata, indah, cantik. Sudah tahu, dah dia hidangkan makanan. Saya berzikir kala itu, kerana anak ini taat. Dia walaupun mendaki gunung dan solatnya tidak tinggal. Ini saya sarankan kepada anda yang umat Islam, pendaki gunung, yang suka naik hutan, masuk hutan, jangan tinggalkan solat dan zikir anda. InsyaAllah terselamat dunia akhirat. Apa kata anak tadi? Dia waktu dia sudah memanggil Allah 3 kali, Allah, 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 tersentak dia dari alam gaib jin tadi. Dia berada rupanya di dalam dekat lumpur, bontot punggung dia sejuk sudah berlumpur, dia duduk. Banyak lintah, banyak cacing di depan dia. Dia kata dia makan mie rebus yang sedap. Nasib baik dia belum makan tadi cacing tadi. Dalam hutan mana ada mie. Sudah itu rumah yang indah tadi, dia tengok batu-batu kuari. Inilah dia. Tipu helah. Dia tidak baik. Baik, Pak Engku, kita ada pemanggil bernama Cik Muhammad juga. Hello, Assalamualaikum Cik Muhammad. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan bersama Pak Engku. Okey, Pak Engku. Maaf, saya Cik Muhammad ni bukan Cik Muhammad yang tadi ya. Bukan yang lain. Bukan. Silakan. Saya Muhammad Aslah. Okey. Saya nak tanya Pak Engku, ni peristiwa ni berlaku ketika saya nak dilahirkan lah. Wah, lama dah tu. Waktu tu tahun 1968. Ya, baik Cik Muhammad. Okey, waktu tu ketika saya nak dilahirkan, hospital jauh dan kerajaan tak jauh. Jadi orang tua saya pun dia pergi cari bidan kampung. Jadi on the way dia dah pergi cari bidan kampung tu, datang 4 orang ke rumah mak saya. 4 orang tu siapa? 4 orang ni dia bagi tahu, dia kata mak bagi tahu. Dia kata nak lahirkan anak. Jadi 2 orang perempuan dan 2 orang lelaki, semua berjubah putih. Oh, dahsyat. Jadi yang lelaki ni dia duduk kat luar, yang perempuan lah diuruskan. Daripada lahir, mandikan saya, dan dia pakai dia pakaikan kain untuk saya lah ketika tu kan. Jadi bila bapak saya balik dengan bidan kampung, bapak saya heran tengok anak semua saya dah dibersihkan apa dah semua. Lahir. Dah lahir. Jadi mak saya beritahu lah, kawan abang datang tadi. Dia kata abang suruh datang. Jadi bapak saya pun beritahu lah, dalam perjalanan tadi dia tak jumpa satu orang pun. Dan inilah bidan kampung pun dan bapak saya pun tak kenal siapa orang tu. Jadi saya nak tanya Pak Engku, siapakah mereka tu? Siapa yang tolong melahirkan? Siapa yang tolong melahirkan? Tolong melahirkan Cik Muhammad Aslah Cik Muhammad, terima kasih perkongsian yang luar biasa begini. Saya minta maaf dulu Cik Muhammad. Saya akan jawab ini sesuai dengan pengetahuan saya belajar. Cik Muhammad, setiap di alam gaib yang tidak nyata, yang dia mula-mula nyata, suatu tidak nyata. Ini adalah permainan jin, syaitan, iblis, laknat terkutuk. Walaupun dia pakai jubah putih, banyak. bersih. Saya dulu waktu dalam menuntut belajar, selalu dalam mimpi datang orang pakai jubah hijau, pakai kitab, pakai tongkat, dengan sorban. Sorban dia sebesar roda Vespa. Cantik, bukan main dia, maaf saya. Setelah itu dia beritahu oleh guru saya, kamu ditipu. Itu adalah makhluk syaitan yang berpura-pura dia berlakon seorang ulama atau seorang kiai atau kononnya dia wali. Hati-hati kamu.
Sampai saat ini saya mengajar para murid-murid selalu berpesan, saya tidak pernah ke rumah kamu. Jangan sekali kamu berasa saya datang ke rumah kamu. Rupanya ada di antara murid, Pak, terima kasih malam tadi Bapak mengajar saya ke rumah. Perempuan pula lagi tu, bila saya ke rumah kamu? Saya tidak ada ke rumah kamu, itu adalah syaitan saya katakan. Jadi ini permainan spiritual gaib ini, jangan main-main. Baik, Cik Muhammad, pertanyaan anda tadi, saya sudah alas ya. Yang mana yang datang tadi? Kalau seandainya kita kaji ya, mungkin anda terbayang ini mungkin para malaikat. Wallahualam ya. Kita apabila malaikat datang ke rumah kita, kita coba analisa. Satu pertama, keizin Allah. Keizin Allah ni, bila direstu Allah ini, lihat kategori kita, lihat kategori ibu bapa kita. Adakah dia seorang ulama yang soleh, yang taat? Dia seorang yang betul-betul orangnya selalu sujud dan tahajud, meminta kepada Allah. Mungkin juga Allah hantarkan malaikat. Tapi ini jauh daripada kemungkinan, wallahualam. Yang biasa jadi adalah tipu helah yang saya katakan tadi juga bermacam-macam organisasi pemerintahan jin setan iblis ifrit lanat ini. Macam-macam dia punya metod untuk merusak zuriat keturunan Adam ini. Semenjak dia bersumpah di depan Allah, sebelum Adam lagi mempunyai keturunan, dia sudah bersumpah dengan tema topik bermacam-macam tipu helah untuk merusak zuriat keturunan Adam. Tidak perlu kita terpesona, tidak perlu kita kagum, tidak perlu kita terkhayal-khayal perkara itu. Kembali saja mengagungkan Allah. Itu adalah atas izin dan restu Allah, ujian diturunkan pada ibu bapa kita. InsyaAllah bila anda berkonsep begini, InsyaAllah tidak akan lagi datang yang lain seperti itu. Maknanya dua kemungkinan masa dia dilahirkan tu datang yang elok ataupun tidak. Iya, betul. Okey. Tapi kalau apa dikatakan itu tujuannya jin Islam, tidak mungkin. Saya dah banyak bercakap lah jin. Atas sebab apa mereka nak pergi tolong Muhammad Aslah ni dilahirkan? Mungkin ada muslihat. Dia akan temani, akan dampingi ni Muhammad ini sampai besar. Dia akan dampingi mungkin, tapi Muhammad Takut tidak bercerita detail kepada saya tadi. Mungkin ada simptom-simptom pada tubuh Muhammad. Mungkin bila Muhammad membaca Al-Quran mungkin panas badannya, wallahualam. Mungkin kadang-kadang pada dewasa begini sekali dia datang yang menolong itu dalam mimpi, wallahualam. Kerana kita tidak mendapatkan cerita yang lebih detail. Tapi seandainya yang saya terangkan ini betul, anda waspadalah. Waspada. Ya, ini adalah kejahatan spiritual jin setan salah terkutuk. Tak terlena tidur dia malam ni nanti. Okey, baik. Sebelum kita menutup program Mistik 24, ada persoalan daripada rakan kita ni, Salina. Dia kata minyak pengasih, minyak dagu, minyak penunduk dan lain-lain, batu, cincin delima sekarang ni sudah dijual secara online. Jadi ni macam mana pula ni Pak Engku, sama ada Pak Engku boleh komen lah berkenaan dengan jualan terima kasih. Baik, sebelum saya komen ni ada tadi orang yang bertanya, tolong Pak Engku bagi kami nombor telefon yang boleh dihubungi. Baik, anda di sana sila tulis 010 607 0559. Hubungilah nombor ini 010 607 0559. Yang kedua 013 287 3304. Saya ulangi. 013 287 3304. Anda hubungi nombor talian ini. Atau satu lagi. 019 262 0674. Anda hubungi nombor talian ini supaya dapat lebih jelas atau berhubung bertatap muka bersama saya. 019 262 0674. Atau anda mau alamat saya agak laju sedikit bercakap kerana mak kita dikejar oleh waktu. Waktu sangat ringkas dan cepat sekali berjalan. Nombor 8-1. Nombor 8/1. Jalan 20C. /146. Desa Tasik, Sungai Besi. Berdekatan dengan Kompleks Sukan Bandar Tasik Selatan. Baik, saya akan kembali kepada orang yang sekarang di dalam internet memperdagangkan batu cincin, minyak dagu, minyak pengasih, minyak penunduk dan segalanya. Saya berdoa kepada Allah dengan bersama-sama anda yang bersetuju. Doakan semoga jauh maksiat ini. Ini dipanggil maksiat spiritual. Ini dipanggil jenayah. Benar-benar jenayah, dia menaburkan fitnah-fitnah berkongsi dengan syaitan. Ini minyak dagu di perdagangan begini, kalau anda sudah terlibat membeli,
anda sudah agreement dengan mereka lanatullah. Kata minyak masak je Pak Angku. Iya, atau dia buat penipuan. Kalau sebenar ini benar, saya meminta kepada pihak Jabatan Agama Islam, baik Jawi, baik Jakim, Jais, carilah, kejarlah orang yang begini. Kerana dia menaburkan fitnah untuk orang syirik. Dia merangkul manusia hamba-hamba Allah lain untuk terlibat syirik. Berarti dia lebih berat daripada perompak yang masuk ke dalam rumah anda. Dia masuk membawa anda, akidah anda masuk api neraka. Dia lebih kejam dan lebih dahsyat. Semestinya kerajaan segera mengambil tindakan tentang hal ini. Segera bentras perkara begini. Kerana kami rakyat-rakyat kecil tidak mampu untuk membentras orang-orang begini. Apalagi dia keluar di dalam internet. Jangan anda terpengaruh dengan ini. Ini adalah tipu helah sama ada benar atau tidak. Ini adalah kejahatan spiritual. Neraka hina dina tempat kita. Wallahu alam. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh pendengar Mistik atau program Mistik 24. Maafkan saya seandainya ada bahasa dan kata-kata yang tidak cantik, tidak indah. Tetapi dalam bahasa saya berkata begini adalah bahasa perang dengan mereka makhluk lanatullah ini. Mesti tegas dan keras. Wabillahi taufiq wal hidayah. Maafkan saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Haji Engku Ansarudin Agus dari Pusat Rawatan Komplementari Yashfin. Hari ini bercakap berkenaan dengan orang bunian. Jumpa lagi insya-Allah minggu depan. Assalamualaikum.